Okey, Assalamualaikum dan bersama saya Cikgu Razif. Okey, pada hari ini kita akan review Nissan GTR R34 Hot Wheels. Check it out. Dari mana dia dapat nama Nissan Skyline? Okay, Nissan Skyline ni dapat nama sebenarnya daripada nama Jepun, Nissan Sukarain. Okey, dia ada dihasilkan pertama kali oleh syarikat bernama Prince Motor pada tahun 1957. Okey, Nissan GTR R34 ni ialah sebenarnya daripada game Need for Speed Payback. Okey. Nissan GTR R34 yang merah ni, dia punya detail tu, okay, kita tengok di belakang dia ada tertulis GTR ya. Dan dia punya lampu, detail lampu, okay, dia punya decals, okay, plakat dia sama. Okay, dia punya cat dia pun, cuma kita tengok di bahagian depan dia punya lampu dia saja warna merah, dia tak sama. Okay, ni adalah koleksi Night Burnerz yang ketiga, 3/10. Maksudnya Night Burnerz ni ada 10 kereta dalam Night Burnerz dalam edisi pada kali ini. Apakah maksud GTR? GTR ni pula bermaksud Gran Turismo Racing. Okay, yang mana yang mementingkan bukan saja kereta Nissan saja yang dapat gelaran ni, tapi ada juga kereta lain, yang mana kereta pertama mendapat gelaran GTR ni adalah kereta jenis Alfa Romeo. Yang mana maksud Gran Turismo ni bermaksud keseronokan, keseriusan, keterujaan dalam pemanduan yang terbuka, yang di atas jalan raya. Sebab tu dia dapat nama GTR. Dia adalah dikuasakan dengan enjin 2.6 liter twin turbocharged iaitu mendapat mencapai 100 km sejam dalam masa 4.9 saat. Okey, dan kelajuan maksimum yang dicapai adalah selaju 249 km sejam. Laju Dan dia adalah pemanduan secara manual, iaitu 6 speed, kelajuan 6 speed kelajuan, dan dia enjin dia adalah di bahagian hadapan, front engine, dan all wheel drive, yang mana 4 roda dia berpusing, dapat berpusing. All wheel drive ni dapat berpusing secara serentak, dan berat kenderaan ini ialah seberat 1560 kg.